pasukan. Terima kasih kepada Klinik Zahran kerana telah sponsor untuk membuat ujian swab test RTK untuk pasukan pasukan Melaka. Terima kasih. Megaklinik Zahran kerana membuat test RTK untuk tim pasukan Melaka United. Terima kasih. Terima kasih kepada Megaklinik Zahran kerana membantu membuat RTK test kepada pasukan Melaka United. Terima kasih kepada Klinik Zahran. Ucapkan berbanyak-banyak terima kasih ke atas Klinik Zahran yang telah menyumbang secara percuma swab test kami ini untuk kesihatan setiap pemain. Dengan itu, bagi pihak Melaka United FC, sekali lagi saya mengucapkan kepada Klinik Zahran terima kasih banyak-banyak. Semoga murah rezeki dan terus berjaya. Terima kasih. Saya nak ucapkan terima kasih kepada pelbagai klinik Zahran dan orang Melaka, kepada Abang Long, Abang Tak Long, Timur As, semua yang support Melaka United FC.